Ej. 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 Der. Ha. Ejderha. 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 J. E. J. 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 T. Jet. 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 O. J. Oje. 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 A. J. Aj. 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 Da. Ajda. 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 J. A. Ja. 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 Pon. Japon. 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 Ja. Le. Jale. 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 Ja. Gu. Ar. Jaguar. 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 P. Ja. Ma. Pijama. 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 I. J. Ij. Ij. J. I. J. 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 Let. Jilet. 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 O. J. Oj. Oj. J. O. Jo. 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 K. Jo. K. Jo. K. Jo. K. U. J. Uj. Uj. J. U. Ju. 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 Do. Judo. Judo. Judo.
Ka. Ju. Kaju. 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 Tan. Ju. Tanju. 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 Ü. Y. Üj. Üj. Y. Ü. Jü. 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 Ri. Jüri. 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 Jü. Li. De. Jüri de. Jüri de. Jüri de. Ö. J. Öj. Öj. J. Ö. Je. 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 Le. Je le. Je le. Je le. U. J. Uj. Uj. J. U. J. J. A. Jan. Ajan. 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 Ba. Raj. Baraj. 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 Ka. Raj. Garaj. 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 Hij. Yen. Hijyen. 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 Jim. Nas. Tik. Jimnastik. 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 Ma. Saj. Masaj. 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 Ru. J. Ruj. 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 Ja. Le. Ja. Le. İstedi. Jale. Ruj.
istedi. Jale oje istedi. Jale ruj ve oje istedi. Jale oje istedi. Jale ruj istedi. Jale istedi. Jale. Jale. Jale istedi. Jale ruj istedi. Jale oje istedi. Jale ruj ve oje istedi. Jale oje istedi. Jale ruj istedi. Jale istedi. Jale. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler.